motor dah. Ya kelak. Halo. Motor lo ya kelak. Ya kelak tuh di guru ya sih. Adi ini guru udah halo ya kan. Kutasen. Ya gue dana deh lo. Baik koto lo ada koto. Baik. 150. Baik ada koto. Bah, alhamdulillah. Mama, ya gari tai. Gari tai, gari tai. Bhai guru koto bhai kiya to hashi guru ela pokon guru go gadi dia do bawa hai. Baik, koto ya, koto. 41,000. Wah, teknik. Baik, guru koto, baik. 82,000. 82,000. Hah, iya. Masih enak. Onik jam bawa. Oh, eh, udah kiki go. Ini bawa. Foto?
Ini siapa sih lihat sih kok? Siapa?